Tukang-tukang kena terjun lopak tu kan. Ya. Ha? Mana yuk, mana yuk. Dah kalau dia hak besar sikit apa ni hak kecil yuk. Sesak ni, bayang. Beli tu lah. Katok pergi. Yang ada piu. Ha, buah tu kuih. Thank you.
rồi làm cái gì? Ada satu lagi di guni, dekat di guni tu. Tu di guni tu. Baiklah, sekian sahaja perkongsian kami pada hari ini. Semoga berjumpa lagi. Aram. Good. Okay, sekian. Okay, sekian. Assalamualaikum.